Hello, selamat kembali ke video AVM. Hari ini saya ingin berkongsi jika IVA HM1261FX diletakkan pada mixer analog Yamaha, apakah model yang mempunyai spesifikasi terdekat? Sudah pasti kedua-dua jenama ni tidak setara. Yamaha merupakan jenama yang terkemuka dan juga terkenal dengan mixer yang cukup senang untuk mendapatkan bunyi. Jadi video hari ini kita bukan nak versus Yamaha, tetapi kita nak mengetahui bahawa apakah kedudukan posisi produk dari segi saiz, bilangan input, bilangan output dan fungsi-fungsi lain untuk mixer IVA ini. Jom kita mulakan. IVA HM1261FX merupakan 12 channel mixer. Jadi kita ambil Yamaha MG12XU atau MG12, iaitu 12 channel mixer dari Yamaha juga, menjadikan sebagai rujukan. Beza versi XU dengan tanpa XU, cumalah versi XU itu mempunyai USB interface yang kita boleh connect terus ke komputer. IVA mempunyai 6 XLR input. Yamaha MG12XU juga mempunyai 6 XLR input. Tetapi dua XLR tersebut input yang berkongsi dengan dua pasang line input. IVA juga ada dua XLR yang kongsi dengan line input. Kemudian, kedua-dua IVA dan Yamaha mempunyai dua stereo input pada channel 910 dan channel 1112. Perbezaan paling ketara di Yamaha adalah terdapat 4 one knob kompresor, IVA tiada. Tetapi IVA mempunyai 4 insert pada channel yang 4 pertama. Phantom power di Yamaha pula ada satu butang master saja. Phantom power pada IVA pula ada di setiap channel. Yamaha mempunyai dua aux, di mana satu aux dia berkongsi menghantar signal ke efek dalaman. Untuk IVA pula ada 3 aux dan satu aux itu boleh dikongsi untuk penghantaran signal ke efek dalaman mixer. USB audio di Yamaha berkongsi dengan channel 1112, manakala IVA mempunyai satu channel dedikasi untuk USB pendrive input. Jika kita tambahkan stereo channel input dari USB ni, jadi IVA akan menjadi 14 channel. Sudah pasti Yamaha berkualiti sangat-sangat tinggi dengan 24 bit 192 kHz. Tetapi IVA hanyalah memainkan USB dari pendrive sahaja. Yamaha juga memberi software percuma iaitu software Cubase. IVA tiada. Kedua-dua jenama ni mempunyai efek, tapi IVA mempunyai dua graphic equalizer, Yamaha tiada. Subgroup Yamaha cuma ada 2, manakala IVA ada 6. Dan kedua-dua mixer ni juga boleh di rack mount. Secara asasnya, kebanyakan rujukan spesifikasi, kita fokus kepada bilangan input dan bilangan output. Dalam satu event atau instalasi, perkara yang paling penting sama ada input mencukupi untuk menampung bilangan mic yang kita ada atau bilangan input source, bilangan instrumen, bilangan audio signal player kita mencukupi untuk menampung semua. Kemudian yang kedua terpenting adalah bilangan output. Sama ada cukup untuk bilangan power amp kita, bilangan speaker kita atau zoning kita. Mungkin kita ada front house, kita ada stage monitor, kita ada front view atau kita ada side view. Jadi inilah yang kedua. Dari segi bilangan input dan output, HM1261FX boleh dikatakan agak setara dengan MG12XU. Yamaha merupakan satu mixer yang sangat bagus. Jika anda berminat untuk membelinya, anda boleh beli di store.avm.com.my. IVA HM1261FX juga agak bagus kualitinya. Anda juga boleh membelinya di web store kami. IVA juga agak senang untuk mendapatkan bunyi. Jika anda minat, di video ni, di atas ni, saya akan memperjelaskan tentang ketepatan audio frekuensi pada mixer IVA ini. Jadi itu saja untuk hari ini. Kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Dan bye-bye!